Okay, hai. Assalamualaikum dan selamat petang kepada semua Mak Rempit dan juga bukan Mak Rempit. Okay, so video dia hari ni kita ke utara lah. Nak pergi mana tak tahu lah. Big combo. Hon. Aku yang teruja. Sekejap lagi aku tunjukkan kau orang. Aku risau buka bonet tadi ni kedai Adidas ke? Kedai Nike ke? Bonet kata. Risau. Okay, let's go. Layan vlog dia. Nombor tu kejap. Sebab dia ada Pintu pagar dia jahat ni. Tu lah, yang masih istana tu. Aduh. Kau download app dia pula. bagi, dia suruh download app ni. Airbnb? Bukan? Kan? Airbnb nak check ni. Habis. Apa pula? Kau tengok ni macam villa. Tengok sikit, tepi sikit. Nak tengok dia punya password. Itu mata tepi sikit. Tu. Kau nampak oh. Pakai password Mat. Jangan salah. Yang kena negara. Kejap, line saya 3G lah yang phone. Relax handphone ada 5. Pilih nak pakai mana. Kat sini you faham kan? Okay, faham. You sure you don't need me to translate it for you, right? No need. Already. So the retreat for is number which house? 1, 2. House retreat 4 you just pergi dalam lagi. Okay. Selepas yang retreat 2 tu you boleh tengok ada satu lorong. Then you just masuk aja. Okay, Nampak sure. lorong on the left hand side. Okay. Are you there already? The gate. Don't forget to close the gate now. Okay. Okay? Okay. You nampak retreat 4. You boleh nampak tak? Okay, dah. Depan dia dah. Then you masuk, then you buka pintu lah. Then you baca apa yang dah ini. Then you kalau tak faham you call I balik. Okay, baik. Thank you. Okay, bye. Okay. Okay guys, we just arrived. Retreat 4. Test. Tengok dia bunyi gitu. Dia bunyi bergema. Style rumah homestay dia. Kita tengok rumah dia. Pakai password Mat. Semua pakai app. Aku pun tak faham. Okay, nice lah. Nice. Tanjung Malim. Hai orang Tanjung Malim. Aku kat sini. Tiba. Style Mat rumah dia. Kan? Ni kawasan orang kata private Mat. Kau buat power? Aku tak saran guys. Nanti aku report poli. Tak off lampu. Don't forget. Tengok dia punya vibe lain macam Nak pergi convo je. Dia punya beli bilik. Dia punya vibe aku tak faham tu. Pergi bertiga je. Kau tengok bilik ada 4 katil. Ini master bedroom. Bukanlah bala master bedroom. Lah orang muat mic kat sini. Nanti kita ride kat sini Tanjung Malim. Tiba. Ni pakai slipper ke tak pakai slipper no? Design. Kita sibuk pakai lantai mozaik. Aduh KG betul lah rasa. So, kita tengok vibe dia Mat. Kita tengok dapur dia. Nice lah. Nice weh. The retreat. Belakang pun sempit lah. Sebab dia bukan nak fokus. Setiap pagar dia ada tu kaca Mat. Bukan orang je tak panjat. Beruk pun tak panjat lah tu. Sakit kalau kena. Nice lah. Dia pandai lah buat. Aku rasa dia pakai designer lah rumah. Lighting, warna dinding. Dia kena Mat. Bapak lah. Bila air dia. Ush. Asal lu. Risau. Luar biasa. Kita buka lagu je Mat. Terus kena Mat. Okay. So dah ada microwave, freezer. Nice. Sangat nice ya. Tanjung Malim. Game on. Okay Mat. So ni Honda Turbo. Macam mana sial buka dia? Okay. Okay. So ni Honda Turbo. Betul lah Honda ni Turbo. Cover head dia kalau kita nak buat sorok tak lawa Mat. Dia tak macam K20, B16, B18
cover head dia macam tak nice lah. Cover head dia tak cantik lah. Cover head plastik. Dia banyak lah. Dia jadi lighten lah sikit, gangan sikit. Okay, bateri NS60 lebih kurang. So, ni tebur dia. Exhaust, intake. Intake kat belakang lah. Sorry. Cuk. Okay, ni exhaust. Sebab ada sensor exhaust. Tu intake kat belakang. Mana intercooler dia? Dia ada intercooler tak ni? Makanya dia tak ada intercooler. Takkan dia pakai direct angin dia? Macam pelik. Tebur dia tebur kecil je. Bukan macam tebur Mitsubishi. So ni ni blow in, tebur pergi sana. Aku takkan intercooler duduk dalam box ni. Ya tak tahu lah Mat. Kan ni keadaan enjin Honda Turbo. Simple as pimple. Nak buat tak sesuai lah. Tak cantik lah nak buat tak. Nice. Power steering. Bapak mountain engine. Okay. Nampak? Kereta baru. Lain. Okay baik. So sekarang ni dalam pukul 8 lebih lah. Pukul 9. So kita nak keluar. Rumah depan ni senang nak parking kereta. Rumah belakang tu susah sikit nak parking kereta sebab dia jalan dia sempit. So dia kena reverse all the way dari sana ke sini. Okay. So rumah ni dia pakai wifi untuk buka pintu pagar ni. Kat situ ada kamera. So atas pagar ni ada kaca. Style. Okay. So dia nampak macam homestay yang luar biasa lah. So dia macam ada private punya land. Dia buat homestay. Okay. So kat sini dia ada tempat masuk password untuk buka pintu pagar. Kan. Ada sensor. Kereta masuk, kereta keluar. Gitu. Okay. The retreat nama dia. So pintu pagar ni buka pakai wifi. So download app dekat handphone, kemudian tekan dekat handphone, double door dia akan buka pintu dua. Okay. So ni kita orang kat Tanjung Balim nak makan, cari makan kat Tanjung Balim. So esok sifat tu dia ada convocation. Okay. So kita orang teman dia untuk convo Mat. Let's go. Ni apa sampah. Nak buang tu sampah tak ada. Steady lah geng pegawai imigresen. Memang pegawai imigresen ni jenis baju t-shirt pun. Baju t-shirt pun dia gosok Mat. Nasib baik mak rempit tak gosok Mat. Andai lah dia orang ni. Convo boy. Oi. Apa tu? Antigen rapid test. Oral fluid. So, buat test lepas tu hantar kat dia. Berapa minit keluar result test? Kita tengok lah berapa lama. Tak sampai ke? So ni SOP untuk convocation pada tahun 2021. COVID punya convocation dekat UMP. Jumpa awak jumpa bini cikgu ni kang. So kita ada kat dalam UMP sekarang ni Mat. Style lah. Okay, so ni padang kawat. Terus je Okey, terima kasih. Ni padang kawat untuk parent to you. Diorang bukan parent, kita orang berjaga. Aku bodyguard. Kita buat tengku muda ni. So pagi ni dia. Semangat. Ada bunyi-bunyi. Cuba kat tingkap sikit. Ada announcement. Oh, tunggu dalam kereta je. Oh, kalau positif buka double signal. Ya. Kau buka, kita tongkat 4 tayar. Ya ke? Dia kata kalau positif tongkat pula. Oh, dia punya keselamatan ni. Okay, try. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kepada ibu bapa dan para kenaruan, anda diminta untuk berada
Malaysia. 高小娇狗了。 1299. Mak, tepi sikit bang. Panggil. Kau kat mana? Depan. Ya mat, so kita makan dekat Tanjung Malim. Lepas hantar fight tadi, kita makan kat sini. Fight pergi masuk lah. Ada orang pukul tu 8.30. So sekarang ni dalam pukul 8 suku. Kawan kita dah pakai mata lah. Sebab mata kawan kita ketumbik. Okay. Makcik tu belanja korek bontot pula dah tak aku cakap. Risau. Okay mat, so kita ada dekat Park Royal Penang. So ni dia punya hotel lah, Park Royal Resort. Salah mat. Okay, so kat sini ikan kering tak ada lagi. Tak nampak lagi ikan kering sebabnya orang negara tak ramai. Ada seko. See you next. Okay mat, so kita sampai dekat satu site ni, tempat main jet ski lah. Tempat main jet ski. Setengah jam kan? Lagi setengah jam. So kena isi apa form ke? Kena scan dulu boleh bang. Oh, boleh. Baru ada jet ski satu lah. Ngam. Okay. Balik bukit? Balik bukit ni. Lagi? Dia tu jauh bang. Dia jauh lah. Okay. Abang yang tempat banyak orang mandi. Dia ada kunci. Safety. Okay, if katalah terbalik benda ni. Terbalik ni tak kami tepi lah. Ha? Kami tepi di situ lah. Oh, tak ada lah nak kena naikkan belah kiri, pusing belah kiri ke tak ada? Tak payah. Ni tak masuk air Dalam kosong, dalam lembut teruk bang. Oh, tak ada tak apa lah. Okey bang, start kata jam, biar kata start dia filter dah. Okay. Dah bawa Pernah tanya je, safety Start sekarang bang. Okay, go. Let's go. Nampak kamera. Okay, ada tali. Okay, so how we start? Kita start depan. Sekali lagi. Lagi bang, shot. Nak kena rev ke? Okay, so bila kita tekan depan tu dia start lah. So belakang tu kita cabut. Agak penat lah. So jom kita buat stand. So enjin ni menggunakan enjin 4 stroke. Penat mat? Enggak main-main mat?
So kita buat stand for video lah. Pakai handphone. So kita dah dekat Bidang Mami. Kita pasang safety engine stop dia. Start. Okay. Waste Runner 700cc mat. VXS. Lengah. Okay, sambung next. Aku tak boleh nak buat asli beria sebab aku gigit kamera tangan lengah. See you next. Bye. Okay geng, so ni batu Feringgi. Cok. Ni batu Feringgi. Belah sana Teluk Bahang. Biasa kita orang konvoi duduk sana lah, Teluk Bahang. So ni ujung daripada batu Feringgi. Kita tak dibenarkan lepas ke sana. So kita boleh main kat area sini lah. Ada boat lah. Injection aku rasa benda ni, tapi dia ada boat. Kalau ada drone lagi jahat. Mat, tu Hard Rock Cafe Penang. So brochure aku tak tahu sangat. Di sini pun ada sewa jet ski. Dia nampak macam jet ski baru sikit kan. Tu Hard Rock Penang. Besar weh. Kan? Kat sini ada macam jetty sikit. Orang payung kan. Ada grup-grup motor esok tu nampak. Okay. Okay, ombak makin kuat. Nampak ombak. Kalau main jet ski dia macam main motocross kan? Ya? Abang sana sikit bang, takut belaga. Takut belaga. Jet ski tak ada brake. Ni minyak dia. Brake lepas minyak dia brake sendiri kan? Kau tengok dia buat naik jet ski kan? Tengok Sial lah. Kau tengok geng ni tarik jet ski. Dia orang simpan dalam store dia orang lah. So dia orang tarik pakai kabel. Oh dia tarik dua sekali Style lah. Kita tak pernah tengok kan. Ada macam ni lah. Dia pakai apa? Wing lah. Oh pakai motor biasa je. Nak jet ski. Tayar tak ada angin. Relax je. Dia bukan nak tayar pun, dia nak asalkan dia tak bergolek, dia bergolek je mat. Steady. Drop it like that. Ada ruginya klik tombol subscribe guys.